Hello dan Assalamualaikum. Bersama saya Safwan dan hari ini kita akan bermain game yang bukan horror. Game indie yang bertajuk Food Truck Simulator Demo. Aku memang nak main dah game ni daripada 2 minggu lepas, tapi sekarang baru ada masa. So tanpa buang masa, jom kita teruskan. Ya, menuju ke kedai Clara membeli barang-barang burger sebelum serta berniaga bersama dengan Safwan, ya. Menaiki lori, menebusi ke jalan ini. Kedai Clara mulai kedai yang Lara. Okay guys, kita dah sampai ke destinasi kita, iaitu kedai Clara. Korang tak nampak pun aku accident kan. Oh, kau tengok tu drift dia. Good. Yep. There's everything you need. I just want to help you as much as I can. Be careful of where you store your food. Oh, kita kena simpan. Alright. Baiklah Clara. So kita dah sampai ke Taman Serenity bin Ahmad. So masanya untuk kita membuka kedai kita dengan kualiti yang paling HD, grafik yang paling HD. HD lah sangat. Okay. So toasted bun, meat well done. Ah, burger. And then a cheese. And then bacon. Bacon ni halal ke haram, guys? Okay. And then tomato slice. Tomato slice again. Dua tomato slice. And then toasted bun. Good work, kid. Now place the burger box inside the order bag. Double check it's the right one and give it to the customer. There we go. Bang. Burger siap walaupun lambat sikit. Tapi siaplah, okay? There we go. RM17. Okay. So kita kena, Allah, kita kena masak. Burger dia nak apa burger? Burger mahu rare, meat rare. Okay, sure. Meat rare. Yeah. Masak. Okay, meat rare, a tomato slice and toasted. Okay, should be okay. Box. Okay, uncooked meat. Burger masih lagi masak ke macam mana ni? Okay, meat rare. Okay. Rasanya okay kot. Sudah siap. Right, lepas tu meat rare. And then, dua tomato slice katanya. Dua tomato slice. Tak ada hal, dua tomato slice. We got this. Dan juga toasted bun. Easy enough. Laju tak order saya? Woo, pantas. Apa lagi? Perfectly cut. Drink comfortable. Oh, no respite. Ada order baru eh? Ui, lajunya datang. Terima kasih bang. Gerak lu. Good job. Ada order baru. Okay, order baru. Meat medium. Dua double meat. Bacon well done. Dan juga bun. Let's go. We got this. Oi, jaga-jaga. There you go. Dua daging well done. There we go. Dua daging well done. Tomato slice, cheese slice, toasted bun. That should be okay. Medium well done. Meat medium, okay? Order ni, okay? Order ni tak ambil lagi ni. Order ni, hey. Siapa punya order ni? Okay, toasted bun siap. Meat rare lagi. Let's go. Oh, aku lupa nak ambil ni. Bacon. Salah. Okay, meat medium. Tunggu jap. Ambil dulu meat. Right, meat medium. Jalan balik. Alright. Bacon well done. So, lambat sikit. So, dua medium. Ambil lah. Daging. Sure. Lepas tu tomato cheese. Okay, tak ada hal. Right, cheese. Okay. Sabar eh, siapa order 3. Sabar eh, order 3.
Kita on the way eh. Double burger eh. Aku first buka pun dah double burger eh. Lambat sikit eh. Order 3 lambat sikit eh. Sebab kita nak kena bagi betul-betul nak well done eh. Bacon tu lambat sikit lah. Relax. Okay, relax. Okay, bacon well done. Siap. Well done. So, well done. Tomato slice satu. Fresh punya. Fresh punya. Baik punya. Cheese slice. Dan juga top of the bun. Top of the morning to you. Order 3 siap. Order 3 siap. Let's go. Order 3 siap. Mari. Ngasih kak. Ngasih. Kak nak apa kak? Kak nak? Sini tak jual tonggas kak? Kak, sini tak jual tonggas. Order dah start. Order dah start. Okay, classic burger toast by meat well done. So, meat well done. Kita kena start dulu. Grill ni. Right, sebab toast bun tak ada hal. Should be okay. Hop, potongan maut. Hampir-hampir miss this tu. Baik. Right kak, on the way. Burger siap. Jangan risau. Ni apa benda ni? Asal ada, kotor ke? Maybe kotor kot. Aku dah cuci kot. Aku rasa kotor. Tak apa. It's okay. Toasted bun. Box. Right, me well done. Toasted bun. Masukkan dulu. Well done eh, okay. Okay, kak siap. Order 4 siap. Alright, order 4 siap. Great job, kid. I knew you could do it. This is only the beginning. You know, your father liked to bring his truck to every corner of the city. See if you can find another nice spot. You only knew stuff for that, though. So I left a little something at your garage. Yeah. Another gift? Clara, you shouldn't have. Clara ni baik tu. Ya, Clara. Clara baik tu. Visit me again. Now that you... Marilah kita pergi ke kedai Clara. Terima kasih atas bantuannya. Clara mulai Lara membantukan dia darah. Kezia. So mari kita pergi ke nightclub. Kita akan meniaga di nightclub bersama kedai burger Safwan. Kedai dah buka, let's go. Kedai dah buka. A night to remember. Oh, buka radio dulu. Okay, order dah masuk ke? Wait, wah. Is that Dennis? Wuih, Dennis. Ini pecabar aku, Big D. No, is he running his own truck? That's not something the Dennis I know would do. Tak guna punya pecabar. Alright, toast bun, ketchup, a mat, well done. Mat eh? Tantang tintang. Mana aku simpan ban aku? Alright. Sekejap masak dulu. Masak sekejap. Okay. Pop. There go. Oh, aku tak turunkan lagi. Kecap ni. Sorry. Apa nak ni? Fries. Okay. Fries dah goreng. Ready. There go. Well done. Dan juga toasted bun. Let's go. Order 2. Order 3. Okay. Oh, dia nak 2. Crispy dengan mayonis. Oh, no. Crispy dengan mayonis sauce. Crispy. Mayo fries. Okay. Dengan classic burger with ketchup. Okay, aku rasa ni kot. Okay, there go. Oh, ordernya sama je ya. Okay. Ordernya sama je. Alright. Aduh, aku ingatkan dia order asing-asing. Ingat dia tak nak fries. Rupanya nak fries. Mampus aku guys. Mampus. Okay. Sempat. Boleh. Ingatkan order dia bagitahu atas bawah. Rupanya nak order. 78 saat. Let's go. Crispy mayonis. 3 minute left. Bukalah. You ran out of gas? Allahu Akbar. Ran out of gas pula. Trash? Yes. Gas? Aduh, fail betul lah. Come on. 52 saat lagi. Bacon onion. Classic burger with ketchup. Ambil. Angkat lah. Aduh. Mayonis. Okay. Dan juga well done. Dengan ketchup sauce. Okay.
There you go. Got it, got it, got it, got it. Ah! Order dua, order dua. Cepat, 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 cepat. There you go. Lambat sikit tapi dapat lah. Dapat. Okay, toasted bun, 4. Alright, there you go. Dia macam bug sikit lah. Tak apa, tak apa. It's okay, it's okay. Onion slice. And then... okay, order 4, order 4 dah terlambat. Tak apalah, terlambat sikit, terlambat sikit. Sorry, sorry, sorry. Aduh. Okay, order 5 memang tak sempat lah. Mustard fries dengan creepy mayo fly. Fries, fries. Memang tak sempat lah. Sorry lah. Memang tak sempat lah. We try, we try guys, we try. Ada bug pula kat situ. Sempat kot, sempat kot. Fried fry dengan crispy. Mustard, mustard, mustard. Aduh. Sayang. Come on, come on. Order 5 boleh, boleh. Order 4 tadi tu memang ada problem sikit. And saya nak potong bawang. Dah lama tak potong bawang. Jadi macam blur sikit. Okay, fried fries dengan 3 mustard. 1, 2, 3. Okay. Lepas tu mayonis. Come on, come on, come on. Come on. Come on. Customer tunggu tu, customer tunggu. Okay, crispy. Mayo. Okay. Nampak sedap lah tapi sayang lah. Kita punya apa, customer tak berminat sangat. Sorry lah, kita orang tak scam eh. Kita orang cuba buat laju, okay. My bad, my bad, okay, my bad. Kita bagi juga tip. Terima kasih agak. Sorry lah lambat sikit. Alah lambat 20 saat je pun. Eh, tadi tu pun lambat 30 saat je. Tapi kakak hot lah kak. Kakak hot lah. Datang lagi. Good night everybody. Selamat malam. Ah, apa pasal ni? Mimpi ngeri ke apa? Ui, siapa ni? Ui, Kuan Ja. Ui, Dennis. Yo. Ui. Jahatnya. Papa lah. Tak guna punya Dennis. Aduh. Main bakar-bakar pula. Bukannya aku punya kentang sedap pun kan. Siap pun lambat. Ha, dengkilah tu. So itulah dia. Food Truck Simulator. Demo. Tak sabar game ni nak keluar full. So kalau korang suka dengan game ni macam biasa. Santai game. Aku tak tahu macam mana aku nak buat intro game ni. korang boleh like. Subscribe. Share. Komen di bawah. Macam biasa. Kita akan sambung. Meniaga burger dan juga kentang goreng. Tak lama lagi. Game ni pun tak lama lagi nak release. Kita akan jumpa lagi. Assalamualaikum dan... bye-bye.